Uh, berdasarkan semua yang Encik Karu cerita, Encik hmm. Karu rasa hmm. apakah langkah pertama untuk orang kata mengawal Bipolar Disorder ni? Langkah pertama diagnosis. Okay. Jangan tengok video uh, Syifa Aura dan cakap aku ada Bipolar. Hahaha. <laughs> <laughs> okay, Pergi jumpa Betul. doktor, hmm. psikiatri, dapatkan uh, confirmation apa yang kita alami sekarang ni, kita sekarang dekat mana. Hmm. Adakah Bipolar ke masih lagi depression dan sebagainya. Yang kedua, do or die lah. Do or okay. die. Sebab hidup kita sebelum ni pun dah teruk dah. Okay. So, saya selalu dengar dengan nak... Sebab hidup kita ni adalah berdasarkan apa yang kita selalu dengar kan. Eh. So, bila saya duduk dengan abang saya, mungkin mindset orang yang berniaga kan, keluarga hmm. saya berniaga. Dalam berniaga, untuk kita dapat high profit, kita akan pergi tempat yang high risk. Hmm, ya betul. Kan? Tapi hmm. kalau kita tak nak buat high risk, tak payah berniaga lah. Hmm, betul. Kan? So, masa saya sakit, Abang saya selalu begitu, nothing tulus. Dalam hidup nothing tulus. Okay. Either you buat sekarang ataupun nanti you kena buat juga. So lebih baik kalau you nak lose, you rasa lose tu lose sekarang, bukan nanti. Hmm. Sebab dulu saya 2016, saya struggle. Hmm. Orang tahu, ish, belajar dekat Mesir, budak SBP. Kan? Orang lain dah jadi cikgu. Hmm. Tapi kita Uh wow. You bayangkan 2019 Eh 2016 Orang lain dah belajar dekat Royal Surgeon of Ireland dan macam-macam hmm. Kita tak ada apa-apa, kita ada SPM je hmm. Sebab dekat Mesir, dia orang tak guna diploma, tak guna asasi hmm. Dan kita tak habis belajar hmm. Oh down dia memang gila lah Tapi wow. selalu dengar tu lah, nothing to lose lah Dan sekarang, 2025 kan hmm. So saya rasa, dekat mana yang saya achieve sekarang Kawan-kawan dah mula tengok, Wish, dah jadi mutawwil sekarang <laughs> <laughs> <tid> kan? tapi masa tu, kalau saya tak buat tindakan so saya tak dapat diri saya sekarang lah. mm -hmm, so langkah pertama daripada awal diagnosis do or die belajar empat bidang tu kena betul-betul at least kita ada uh, dia tak nak basic sebenarnya sebab hmm. dia kena atas sikit daripada basic haa uh, faham uh, dia kena kata pun get into sikit Ah, uh, tinggi sikit uh, sebab uh, kalau kita cakap eh uh, kena zikir contoh kan yeah, kau stress kena zikir tapi orang yang baik pula Aku zikir dah dengan ni, malaikat dah. Kau nak cakap. Sebab <laughs> <It's not, laughs> pasal dia <laughs> dah, <laughs> dah lebih dulu. <laughs> kan, ustaz cakap zikir. Oh. Jadi masa saya habis daripada sana, PILI splitter, okay. saya belajar diploma kan dekat uh, Asofa, kampung. Uh -huh. So saya belajar juga secara traditional. Okay. Saya, okay. jadi saya belajar balik zikir apa kena bagi pagi petang. Oh. Kenapa kena zikir? Faham. So, so. Dan ada orang akhir zaman yang zikir tapi tak dapat rahmat. Kenapa hmm. tak dapat rahmat? Faham. So, kenapa-kenapa so, itulah paling penting. Orang kata apa so, uh, yang empat tu kita kena masuk secara filosofi dia? Betul. Oh. Bukan belajar daripada buku dan... Uh, okay, aku dah faham dah. Ha, ah, no, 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 no. faham. Dan memang kita kena duduk dengan master. Sebab mm -hmm. bila kita duduk dengan master, contoh dalam psikologi kan kita duduk dengan orang atas, mm -hmm. kita tak payah baca banyak. Ayolah, banyak tanya lah. Kita tanya. Bila kita tanya, kita tak payah spend banyak masa. Yes, betul. So, kefahaman yang kita bawa dapat tu pula betul. Kalau mm -hmm. kita baca sorang-sorang, belum tentu betul hmm, betul, kan? betul, nak kepastian satu hal ha. ha. so itu yang saya buat lah so saya balik pergi kat spiritual so doktor yang uh, control saya pun kawan yang memang doktor juga so hmm. di empat bahagian tu saya masterkan hmm. lah apa mesej yang hmm. Cik Karol boleh bagi hmm. kepada penghidap-penghidap uh, bipolar yang mereka rasa dia tak ada harapan hmm. ataupun mereka rasa mereka tengah bergelut dalam apa pun uh, persekitaran yang macam tu. Alright. Okey, uh, untuk mereka yang tengok video ni, uh, saya buat content dekat dalam TikTok, saya rasa 2024 mm. ataupun 2023. So, dan 2024 ada syarikat TV yang dah interview kita dah dua syarikat TV. So daripada situ sampai sekarang akhirnya saya tak buat uh, lagi a uh, content dekat TikTok tentang bipolar sebab isu dia sekarang ni. Isu dia adalah tentang bila kita cakap kita nak sampaikan mesej kan untuk mereka yang ada dalam bayi bola mm -hmm. uh, mereka nak dengar cakap kita mungkin nak ambil pandangan kita tapi mereka dengar tempat lain cakap benda lain, lain juga oh, faham. dan kita, saya adalah suara kecil lah saya bukan doktor psikiatri saya bukan psikologis dan saya bukan klinikal psikologis pun saya hanya orang biasa yang mungkin ada diploma dalam keagamaan dan mungkin ada sijil sedikit lah dalam bidang psikologi jadi apa yang saya nak sampaikan adalah orang yang kena bipolar, benda yang paling betul-betul trigger dia bila berjumpa dengan doktor, you kena makan ubat sampai bila-bila. Hmm, faham. You kena makan ubat sampai bila-bila. Tapi bila saya cakap, saya 2017 last saya makan ubat, orang tak percaya. Hmm. So, kes yang saya hadapi ni adalah kes terpilih Ah ha, sebab saya dapat bantuan pun daripada doktor psychiatry dekat pakar hmm. yang mungkin dia orang fokus kat saya dan saya boleh jadi kes yang tak makan ubat hmm. kan tapi orang lain yang nak jumpa doktor dekat kerajaan nak jumpa doktor pun appointment 2-3 bulan sekali hmm. kita okay. ada krisis ke, kita boleh pergi hmm. kan? so so saya rasa apa yang saya cerita ni tak bantu sangat masyarakat sebab saya ada banyak capability dan dia orang tak ada hmm. tapi point yang saya nak sampaikan kepada semua adalah saya tetap percaya sampai sekarang, walaupun dulu doktor cakap yang saya kena makan ubat The first sentence juga, doktor akan cakap majoriti orang yang ni memang kena makan ubat sebagai bilis mm -hmm. Dan kita tak boleh guna yang bipolar akan sembuh, bipolar akan pulih, tak boleh mm -hmm. Dalam terminologi doktor KKM, tak boleh oh. Even though you dah makan benda ubat, you tak boleh guna benda tu, tak boleh sebarkan benda tu So akhirnya kepercayaan yang saya pegang, saya simpan lah So saya tetap percaya yang setiap penyakit ada ubatnya kecuali mati lah mm -hmm. So macam mana agama cakap macam tu apa pun KKM cakap saya tetap percaya macam mana saya percaya tapi hmm. saya tak sebarkan lah. tapi apa yang saya percaya setiap penyakit tua dalam mati itulah semangat yang saya bawa hmm. so setiap orang yang ada bipolar sekarang apa yang you all perlu buat bukan ikut saya you all perlu buat satu perkara iaitu you all jangan nak sihat dulu sebab biasa orang dah jumpa saya macam mana aku boleh jadi mutawiy daripada bipolar dia tak dia, dia tak bagi tanya proses dia tak nak benda proses dia nak sihat terus hmm. umpama jumpa Sifaura hmm. guna sabun jadi energi yang positif <laughs> dia terus macam mana nak positif. Okay, dan dan dia tak nak tunggu 2 minggu untuk ada kesan. Ya hmm, ya yeah, yeah, faham. Ah uh, kan. Dia lah lah. nak result terus. teruslah. Nak resort teruslah. Jadi apa yang saya buat adalah saya nak bagi tahu adalah satu je. Jangan nak sihat dulu. Belajar untuk uh, belajar untuk menguruskan dulu. Hmm. Uruskan diri. Sebab orang yang bipolar masa menit contoh 100. Hmm. Masa high uh, depression negatif 100. Mm -hmm. So you kena tolak sikit, tolak. Mm, so decrease decrease. decrease. yeah, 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 yeah. Month yeah. mm -hmm. by month you decrease, month by month you decrease, month by month you decrease. Dan mm -hmm. until now saya tetap belajar. Mm -hmm. Saya masih belajar. Sebab oh. saya tahu the process the yang saya berhenti untuk belajar. Saya jadi macam ni tahu Tuhan ni punya baik. Dia bagi kita ujian, dia suruh kita ke depan. Dia mm -hmm. nak kita ke depan, bukan yes. dia suruh dia nak kita ke depan. Okey. Tapi kita malas belajar. Akhirnya kita akan slowly stagnant balik mm -hmm. kan ya yeah, betul tapi itu mungkin kepada orang normal tak kisahlah kalau stagnant pun gaji stagnant tapi orang yang baik pula dia, dia dia macam ni kalau mm. you belajar okay. you semakin baik you tak belajar you semakin teruk oh <laughs> dia macam <laughs> terus <laughs> <laughs> terus <laughs> ah. <laughs> ah. itu tahap dan masa tu saya percaya yang ah, itulah cara Allah sayang saya mm. dia nak aku belajar Seolah-olah uh -huh. macam mak kita paksa kita guna rotan lah hmm, untuk kita yes. semayang kan. Macam orang kata, paksaan lah. Seolah-olah <laughs> ha. so, Tuhan paksa kita dengan kasih sayang lah. Hmm. So, the point yang saya nak sampaikan kepada orang yang di pula saya tetap percaya yang setiap penyakit ada ubat. Hmm. Dan di peringkat awal, jangan fokus untuk sihat. Tapi fokus untuk menguruskan. Betul hmm. so, lah. Like, semua benda pun ada proses betul, kan. Betul. Hmm. Betul.